Okay, ini episode 2 lah. Okay, so macam ni. Korang kalau macam ni, macam ni kan? Okay. Kalau kita macam ni, dia tutup tak boleh buka. Lepas tu macam ni. Okay, susah lah kan? So korang boleh buat macam ni. Untuk termasuk lepas tu kita so aku nak tunjuk kat korang semua. Okay, sini. Kita kasih siri. Okay. Selamat mencuba, bye-bye.